Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya hormati Datuk Seri Anwar Ibrahim, barisan kepimpinan, seterusnya kepada seluruh hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Bandar Tun Razak ini, ya, dia ada keistimewaan dia. Yang mana dari awal penubuhan Parti Keadilan 1999, kerusi ini dilihat sebagai salah satu frontline seat untuk parti yang baru ditubuhkan. Sebab apa? Ini merupakan kawasan bandar, kawasan majoriti Melayu tetapi kawasan majmuk, multiracial. Dan dari awal, pengasas-pengasas Keadilan merasakan these are the seats that Keadilan should win. Siapa ingat pada waktu itu, calon kita di sini tidak lain dan tidak bukan ialah Dr. Chandra Muzaffar, timbalan Presiden Parti. Kita letak Ketua Pemuda Ezam Muhammad Noor di Shah Alam. Kita letak Zainul Zakaria di Lembah Pantai. Marina Yusof di Wangsa Maju. Semuanya giant. Tetapi pada waktu itu, model politik Keadilan ini masih terlalu baru. Yang kita menang apa selain daripada Permatang Pau? Kita menang satu kerusi parlimen di Terengganu, tiga di Kelantan. Mungkin orang kata tumpang pas untuk menang kerusi-kerusi tersebut. Tetapi 2008 kita lihat impian Keadilan untuk menjadi sebuah parti yang bersifat multiracial tetapi majoriti Melayu ini akhirnya tercapai. Kita menang di banyak kerusi, di Lembah Pantai, di Wangsa Maju, di Bandar Tun Razak dan banyak lagi kerusi-kerusi yang lain. Setiawangsa 2018 baru menang. Tetapi itulah ya trend yang kita tunjukkan sampai hari ini, ya. 2018 yang lepas, tidak ada satu pun kerusi dalam wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang dimenangi oleh Barisan Nasional Pakatan Harapan Sapu Bersih. Tetapi kita juga kena mengaku ada satu rekod yang tak cantik dekat Bandar Tun Razak. Daripada 2008 ya sampai ke hari ini, malangnya kita telah menampilkan calon-calon yang akhirnya menjadi yang belot kepada perjuangan, yang khianat kepada perjuangan. Sebab itu, tugas kita yang paling besar, dan saya yakin kita tidak ada masalah dalam pilihan raya yang akan datang, parti akan meletakkan calon grade A yang terbaik di kerusi Bandar Tun Razak. We cannot afford another fraud. Ya, walaupun ada akta lompat parti, tapi kadang-kadang ada juga katak yang gila. Jadi kita tak boleh just because ada akta lompat parti kita rasa bahawa tidak ada masalah. Tetapi kita juga kena mengaku bahawa akta anti lompat parti ini is an achievement. Dia bukan sempurna. Tetapi bagi saya, ia progres daripada apa yang kita ada, yang telah menimbulkan masalah politik yang kita lalui sejak daripada langkah Sheraton. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, mereka yang khianat ini, dia tidak fikir tentang rakyat. Mereka yang khianat ini tidak fikir tentang perjuangan. Waktu langkah Sheraton, waktu itu wabak COVID baru bermula. Ingat atau tidak? Ya, kita dah tengok petanda-petanda bahawa COVID ini akan menjadi satu wabak yang besar. Tapi bagi mereka, mereka tak kira. Walaupun Pakatan Harapan ada mandat, walaupun ada wabak yang datang, bagi mereka hanyalah nak dapat kuasa. Dan saudara-saudara, saudara Kamarudin Jaafar ni, dia cukup lumayan. Dia masuk daripada PAS, dapat kerusi yang dilihat sebagai satu kubu Keadilan, dapat jadi timbalan menteri.
Tapi itu pun tidak cukup. 1999 dulu dia tak berani nak masuk keadilan. Dia masuk PAS. Kali ini dia masuk keadilan, dia dapat Permaidani Merah. Tetapi dia tetap khianat kepada parti, tetap khianat kepada rakyat yang mengundinya. Kali ini saudara-saudara, sebagaimana yang disebut tadi oleh saudara Adam, kita berdepan dengan kegilaan Zahid Hamidi dan kuncu-kuncunya. Sebab apa? Mereka mengatakan walaupun banjir, mereka akan tetap redah untuk pilihan raya. Tak fikir soal rakyat, tak fikir soal negara, yang mereka fikir hanyalah untuk dapat kuasa semata-mata. Memang gila saudara. Jadi sebab itu kita kena tunjukkan kepada mereka, kita ada petition, ya, boleh cari di internet, ada petition untuk tolak pilihan raya waktu banjir. Sekarang tak cukup lagi, saya tak tahu berapa, 30-40 ribu baru sign, not enough, perlu lebih ramai lagi orang tanda tangan. Tapi kita kena hantar isyarat yang jelas kepada UMNO, enough is enough. Bagi peluang kepada keadilan, bagi peluang kepada Pakatan Harapan untuk 5 tahun, one term, full term, untuk kita tunjuk kita boleh buat atau tidak. 22 bulan bukanlah ukuran yang terbaik. Dan ini merupakan peluang kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri dan membuktikan agenda kita untuk dilaksanakan bagi rakyat. Apa penyakit UMNO ni? Penyakit mereka yang terbesar ialah rasuah. Saya terlibat dalam tim manifesto, dalam tim belanjawan Pakatan Harapan. Sebenarnya soal peruntukan kita untuk pendidikan, peruntukan kita untuk hospital tak bermasalah sangat. Tapi kita tengok sekolah macam mana. Ya, bukan sahaja sekolah daif di Sabah, Sarawak, Kelantan. Sekolah di Kuala Lumpur pun keadaan dia daif. Sebab apa? Keciciran. Itu nama sopan. Nama lain dia apa? Rasuah. Ya? Bila masalah rasuah ni dah jadi satu kanser, sekolah tak cukup, hospital tak sempurna, kapal tak boleh berlayar, kapal perang. Inilah situasi kita pada hari ini, saudara-saudara. Bila mereka terperangkap dalam masalah ini, untuk menyelamatkan keadaan, apa yang dibuat oleh UMNO Barisan Nasional? Mereka mulalah membakar sentimen kaum dan agama. Jadi sebab itu kita jangan terperangkap dengan permainan ini. Sebab kita tahu yang susah hari ini saudara-saudara, orang mungkin terlupa, komuniti terbesar di Kuala Lumpur bukan lagi komuniti Tionghoa, ialah komuniti Melayu Bumi Putera. Dan masalah miskin bandar ialah masalah yang serius. Betul, kalau RM4,000 balik ke kampung saya di Kelantan, kita jadi T20. Tetapi RM4,000 kalau isteri tak bekerja, anak 5 orang duduk di Bandar Tun Razak, duduk di Setiawangsa, kita pun jatuh ke dalam kategori miskin. Itulah realiti. Dan masalah kemiskinan bandar ini masalah yang sangat serius. Saya pernah berdepan dengan kes di kawasan Parlimen Setiawangsa, ibu yang terpaksa makan beras mentah nak jimat gas supaya anak dia ada makanan yang cukup. Bayangkan, ini di Kuala Lumpur. Kita belum bercakap tentang daerah-daerah yang termiskin yang ada di negara kita. Jadi atas dasar itu saudara-saudara, UMNO Barisan Nasional akan cuba bakar sentimen kaum. Dan kita tahu inilah strategi yang telah berhasil sekian lama di negara kita. Inilah strategi yang berhasil di banyak negara, termasuk di negara-negara maju. Tetapi kalau rakyat bersatu hati, kita tunjukkan mereka bahawa ada harapan untuk berubah dengan satu pasukan keadilan dan Pakatan Harapan yang mantap untuk mengubah negara ini, maka saya
Percaya kita akan dapat saksikan perubahan besar dalam pilihan raya yang akan datang. Sebab itu, kita tengok UMNO nak pilihan raya cepat. Sebab mereka tahu setiap detik yang berlalu bermakna semakin mencabar pilihan raya ini untuk mereka. Betul atau tidak? Jadi saya pohon kepada semua pengundi-pengundi Bandar Tun Razak yang cukup setia kepada keadilan untuk memberi kali ini, give us a chance to prove that we can give you a loyal, capable and talented member of parliament dalam pilihan raya akan datang. Sekian.